pipi. Cegah jangkitan COVID-19 dengan mendidik keluarga dan komuniti. Amalkan 3W yang baik untuk melindungi diri daripada jangkitan. Patuhi SOP dan arahan yang ditetapkan oleh pihak berkuasa. Pantau kesihatan diri untuk memastikan anda tidak bergejala sebelum memasuki tempat awam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika minal bawasi wal jununi wal juzami wa min syai'in asqa. Ya Allah, aku melindung denganmu daripada penyakit sopak, gila, kusta dan daripada segala penyakit yang bahaya. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum dan salam sejahtera rakyat Malaysia yang dikasihi. Saya Sarah Radina binti Arifin, pembaca berita pendek. Kementerian Kesihatan Malaysia KKM ingin memaklumkan status terkini kes COVID-19 di Malaysia sehingga 1 Februari 2021 jam 12:30 hari. Kes sembuh 4,280 kes, 170,329 kes kumulatif, 77.7%. Kes baru 4,214 kes, 219,173 kes kumulatif. Kes impor 9 kes, 8 warga negara, 1 bukan warga negara. Kes tempatan 4,205 kes, 2,645 warga negara, 62.9%, 1,560 bukan warga negara, 37.1%. Kes aktif 48,074 kes. Kes memerlukan rawatan unit rawatan rapi ICU 316 kes. Kes memerlukan bantuan alat pernafasan 137 kes dan kes kematian 10 kes. 770 kes kumulatif, 0.35%. Selangor melaporkan kes harian baharu tertinggi iaitu sebanyak 1,362 kes, 32.3%. Daripada jumlah ini, sebanyak 967 kes, 71.0% adalah daripada kluster-kluster dan saringan kontak rapat COVID-19 yang aktif jalankan lapangan. Ini di Kota Ilu Johor sebanyak 1,068 kes, 25.3%, dan wilayah Persekutuan Kuala Lumpur sebanyak 702 kes, 16.7%. Sebanyak 115 kes, 2.7% yang dilaporkan pula adalah berkaitan kluster-kluster di lokap, Depot Tanah Migrasi dan Penjara membabitkan kluster Tembok Taiping 81 kes, kluster Tembok Renggam 25 kes, kluster Tembok Mempaga 7 kes, kluster Tembok Sungai Udang 1 kes dan kluster Tembok Kamu 1 kes. Kes-kes kematian pada hari ini melibatkan 3 kes di Negeri Sembilan dan masing-masing 1 kes di Johor, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Sarawak, Selangor, Perak, Melaka dan Terengganu. Semua kes kematian pada hari ini melibatkan warga negara. KKM mengucapkan tazah kepada semua ahli keluarga mereka. Berikut adalah maklumat terkini kit berkaitan kluster-kluster di Malaysia sehingga 1 Februari 2021. Jumlah kluster 831 kluster, jumlah kluster baru 14 kluster, jumlah kluster yang tamat adalah 430 kluster, termasuk 5 kluster yang tamat pada hari ini iaitu kluster Tembok, kluster JK Tawau, kluster Sentosa Residensi, kluster Menara Wang dan kluster Marikan. Jumlah kluster aktif 401 kluster, jumlah kluster pertambahan kes baru pada hari ini 73 kluster dan kluster-kluster pertambahan kes baru tertinggi pada hari ini adalah kluster Tapak Bina Jalan Puchong 322 kes, kluster Tapak Bina Jalan Culan 85 kes dan kluster Tempok Taiping 81 kes. KKM juga ingin memaklumkan terdapat 14 kluster baharu terkenal pasti pada hari ini yang melibatkan 9 kluster berkaitan tempat kerja, 3 kluster kumpulan berisiko tinggi dan 2 kluster komuniti. Perincian 14 kluster baharu telah
kenal pasti pada hari itu kluster tapak bina Jalan Lagon. Kluster tapak kerja ini melibatkan darah petaling di Selangor. Kes-kes kluster ini telah laporkan positif COVID-19 pada 1 Februari 2021. Hasil serangan berasal sebuah tapak bina yang terletak di Jalan Lagon Selatan Petaling. Sehingga 1 Februari 2021, 9,880 individu telah disaring, di mana 76 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster industri Puchong, kluster tempat kerja ini melibatkan darah petaling di Selangor. Kes-kes dari kluster ini telah laporkan positif COVID-19 pada 1 Februari 2021. Hasil saringan berasal sebuah kilang yang terletak di Taman Perindustrian Puchong Petaling. Sehingga 1 Februari 2021, 9,200 individu telah disaring, di mana 44 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Sungai Purun. Kluster kuno berisiko tinggi ini melibatkan daerah Hulu Langat dan Petaling di Selangor. Kes indeks dari kluster ini atau kes ke-215,135 telah dilaporkan positif COVID-19 pada 1 Februari 2021. Hasil saringan kontak rapat. Kluster ini melibatkan kaki tangan dan penghuni sebuah pusat jagaan di Kampung Sungai Purun Semenyih Hulu Langat. Sehingga 1 Februari 2021, 944 individu telah disaring, di mana 27 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Kampung Parit Masjid. Kluster tempat kerja ini melibatkan dalam muari Johor. Kes-kes dari kluster ini telah dilaporkan positif COVID-19 pada 1 Februari 2021. Hasil saringan berasal sebuah kilang. Namun kluster merujuk kepada lokaliti asrama pekerja yang terletak di Kampung Parit Masjid Bukit Pasir Muar. Sehingga 1 Januari 2021, 983 individu telah disaring, di mana 44 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster tapak bina Jalan Puchong. Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah lepas pantai di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Kes-kes dari kluster ini telah dilaporkan positif COVID-19 pada 1 Februari 2021. Hasil saringan berasal sebuah tapak bina yang terletak di Jalan Puchong Lembah Pantai. Sehingga 1 Februari 2021, 553 individu telah disaring, di mana 332 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Jalan 4. Kluster kumpulan berisiko tinggi ini melibatkan daerah Titiwangsa di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Kes injil dari kluster ini atau kes ke-217,015 telah dilaporkan positif COVID-19 pada 1 Februari 2021. Hasil saringan individu gejala. Kluster ini melibatkan kaki tangan di sebuah pusat perubatan di Wangsa Maju Titiwangsa. Sehingga 1 Februari 2021, 989 individu telah disaring, di mana 29 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Jalan Tan. Kluster kumpulan berisiko tinggi ini melibatkan daerah lepas pantai di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Kes-kes dari kluster ini telah dilaporkan positif COVID-19 pada 1 Februari 2021. Hasil saringan berasal sebuah pusat jagaan warga emas yang terletak di Jalan Tamai Tan Yola Lembah Pantai. Sehingga 1 Februari 2021, 931 individu telah disaring, di mana 17 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Ladang Sungai Pin. Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah Kinabatangan di Sabah. Kes-kes dari kluster ini telah dilaporkan positif COVID-19 bermula pada 27 Januari 2021. Hasil saringan berasal sebuah kilang yang terletak di Sungai Pin, Kinabatangan. Sehingga 1 Februari 2021, 936 individu telah disaring, di mana kesemuanya telah dikesan positif COVID-19 dan kluster ini. Kluster Kampung Samin. Kluster komuniti ini melibatkan daerah Sepitang, Kota Belud dan Tuaran di Sabah. Kes injil di kluster ini atau kes ke-195,932 telah dilaporkan positif COVID-19 pada 28 Januari 2021. Hasil saringan individu gejala. Kes-kes dalam kluster ini mempunyai sejarah menghadiri satu majlis di Kampung Samin Sepitang. Sehingga 1 Februari 2021, 921 individu telah disaring, di mana 33 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Padas Damit. Kluster komuniti ini melibatkan daerah Beaufort di Sabah. Kes injil dari kluster ini atau kes ke-185,120 telah dilaporkan positif COVID-19 pada 25 Januari 2021. Hasil saringan individu gejala. Kes-kes dalam kluster ini mempunyai sejarah menghadiri satu majlis di Kampung Shah Bandar Padas Damit, Beaufort. Sehingga 1 Februari 2021, 960 individu telah disaring, di mana 32 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini.
kluster persiaran raya. Kluster pekerjaan yang melibatkan dalam mancun di Perak. Kes intas di kluster ini atau kes ke 203,213 telah dilaporkan positif COVID-19 pada 29 Januari 2021. Hasil saringan individu gejala. Kluster ini melibatkan pekerja-pekerja kilang di Kampung Aceh Manjong. Nama kluster merujuk kepada lokaliti kediaman kes intas atau di persiaran Venice Raya Seria Mahjong. Sehingga 1 Februari 2021, 1995 individu telah disaring di mana 18 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster lapangan cyber. Kluster pekerja ini melibatkan darah kinta di Perak. Kes intas di kluster ini atau kes ke 171,806 telah dilaporkan positif COVID-19 pada 21 Januari 2021. Hasil saringan individu gejala. Kluster ini melibatkan pekerja-pekerja kilang di kawasan perindustrian Pangkalan, Ipoh. Nama kluster merujuk kepada lokaliti kediaman kes indeks atau di laluan ke lapangan cyber Ipoh Kinta. Sehingga 1 Februari 2021, 950 individu telah disaring di mana 21 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Bintang Daily. Kluster pekerjaan yang melibatkan darah meradong di Sarawak. Kes intas di kluster ini atau kes ke 160,131 telah dilaporkan positif COVID-19 pada 26 Januari 2021. Hasil saringan individu bergejala. Nama kluster diambil berdasarkan lokaliti tempat kerja dan kediaman kes indeks yang terutama Pintang Bintangor Meradong. Sehingga 1 Februari 2021, 946 individu telah disaring di mana 8 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Nilam 3. Kluster pekerja ini melibatkan darah serampan di Negeri Sembilan. Kes intas di kluster ini atau kes ke 132,931 telah dilaporkan positif COVID-19 pada 9 Januari 2021. Hasil saringan individu gejala. Kluster ini melibatkan pekerja kilang di Jalan Nilam 3 Bandar Utama Nilai Seremban. Sehingga 1 Februari 2021, 237 individu telah disaring di mana 63 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Aktiviti pimpinan dianjurkan tahu mematuhi SOP dapat meningkatkan risiko penularan jangkitan COVID-19 pada orang ramai. Di seluruh, alang penting bagi kita sentiasa waspada dan berusaha melindungi diri sendiri, keluarga dan juga masyarakat di sekeliling kita daripada mendapat jangkitan COVID-19. Penularan virus ini boleh dielakkan dengan sentiasa memastikan penjarakan fizikal yang selamat, kerap cuci tangan dengan air dan sabun atau hand sanitizer serta pemakaian alat pelitup muka. Kepada seluruh rakyat Malaysia, kita sudah berada dalam gelombang ketiga COVID-19. Ya. Oleh itu, sekali lagi kita merindu jari dengan menyalahkan antara satu sama lain. Dan kita makilah semula macam mana kita menentang setiap pandemik ini melanda di negara kita. Patutlah SOP yang dikeluarkan kerajaan. Elakkan tegas dan juga amalkan 3W. Mari sama-sama kita menentang semula virus COVID-19 ini walaupun vaksin masih belum diperolehi. Tapi sekurang-kurangnya vaksin kita adalah patuh SOP dan amalkan penjarakan fizikal. Berikutnya situasi peningkatan kes COVID-19 dalam negara telah mencapai jumlah kumulatif sebanyak 219,173 kes. Masyarakat dinasihatkan untuk lebih waspada dan berhati-hati dalam mengurangkan risiko penularan jangkitan COVID-19. Ini sahaja untuk berita pendek hari ini.